Aku tak tahu apa yang berlaku tadi. Aku macam terjatuh bawah lubang tu. This is bad. This is bad, bad, Very bad. bad. I feel like there's another person inside my head. It's like they're trying to come out. So much hate and anger. I almost hit Marissa today. What the hell? Aku tengah duduk ke? Okay, I'm done. Apa benda lagi deh? Oh my god. Tengok bawah, tengok Marissa? bawah. Tengok bawah, tengok bawah. Marissa? Aku Araya ke dia Araya? Apa dia gila? Hello? What the hell is happening, man? Aku tak boleh pusing belakang. Okay. Benda tu bau je buat pakor ni. Atas ni dah lubang banyak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, hilang. Hey, Papa! Papa! Get away from me! Aku ada ya ke? Dia Araya. Dia panggil aku Marissa. Toh. Hello? Habis dah? Marissa? Where are you? Kepala otak. Ini kalau pakai VR memang pecah walau. Sakit jantung ni game. Okay, then. Okay dah. Kalau tak kena macam tadi, tiba-tiba dia main tangkap olah aku. Gila. Okay. Tak ada apa. Dah check. Sepatah balik kot. Hello? Hello. Is there anybody home? Pelan-pelan. Aku pun tak tahu kat mana ni. Aku sesat juga ni. ICU dah buka. Tadi kunci kan? Ni bilik baru kot. Game safe dah. Hai. Hai.
Hi. Lari bodoh, ay, lari bodoh ya lari. Ah, lari, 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 lari. Oh my God. Rama. Apa ni? Apa yang berlaku ni? Masa baik aku ambil jalan betul ni tadi. Eh, Rama sekali lagi. Rama sekali lagi. Boss, Jin attacked me. What did you say? And I think he's kidnapped a woman. I got it. Calm down. I will deal with him myself. Let's meet at point A. Yes, boss. Good. Got to agree. Titip jadi Rama pula ni aku tak faham dia. Ada pun pacip tu masalahnya. Jangan banyak sangat. Gila sikit jantung gila. Dadah tu. Ada kunci ke? Saya ada kunci ni. Ai, sup mana ni sup? Hei, tak boleh pula. Ada kunci ke? Oh, siapa? Dia nak aku baca benda ni. Okay, aku baca untuk dia. According to the ancient tale, Kuman Tong can be categorized into two types for labor to help the owner working at night. He will act as a guardian to protect the owner at the household from bad people as he will scare them away. Oh, jadi ada benda yang orang kata apa pelindung untuk orang tu lah, macam orang kata apa. Kalau orang kita ni orang panggil apa tu, tangkai atau saka, tapi tak tahu lah. Entah, aku ya, aku main. Okay. Oh, ada apa? Dinding tak apa apa. Ha, jangan buat main. Oh, ni dah. Apa ni? Tidak. Apa ni? For harm to use as a weapon to hunt someone, he is created to have strength and supernatural force to harm whoever the owner consider as his enemy. Okay, I hope you don't harm me because I'm your friend. I'm your friend. Hi. Do you want to be friend with me? No, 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 no. Ambek kau tak baik kau, aku jen, tak mau juga kawan dengan hampa. Hampa ni dah tak hidup. Dia gelap pula. Mai lah. Dia gelap apa? Ingat lawang lah. Oh, betul lah. Aku kan buat vine. Dia gelap lah tu. Aku buat kami. Aku tengah nangis. Dia tak nampak aku. Aku tengah nangis. Ni lah. Kak. Skirt dia tutup sikit, kak. Aku dah standby dah.
Aku dah tembak. Aku dah tembak dah sebenarnya. Ni siapa yang ambil VR ni mesti sakit perut lagi kan. Lagi seksa perut je. Hello. Belakang-belakang ni selalu orang tak mahu explore. Sebab apa? Waste of time cik. Ui, nak dekat subuh lah. Okay lah. Dekat subuh lah ni. Ye. Nak habis. Sono. Ye. Nak habis. Aduh. Assalamualaikum. Oh, di kantin aku berlalu. Ni kantin. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allah mak ada darah. Allah mak ada darah juga. Apa ni? Di belah ni ada apa? Belah ni tak ada apa. Hello. Tak ada apa. Oh my god. Ah, tak apalah, tak apalah. Ah. Bilik tu lah. Ah, okay. Aku pergi bilik yang ada darah yang selalunya kalau benda tu petanda buruk. Aku pi. Janji hang jaga aku dah. Hang jaga aku eh. Janji eh. Entah apa benda dia suruh baca ni. Apa tu? Eh, aku ambil apa? Aku nak baca. Hello. Find and burn all of the seals. Oh, ada seals. Orang kata apa tu pelindung lah. Macam kena bakar benda tu lah. Okay. Benda ni kita kena bakar. Ada berapa benda ni? Aku dengar kat atas tu orang tengah nangis. Sambil mandi sambil nangis lah. Ya. Yeah. Last ke apa? Last ke apa? Oh. Ah, tali apa ni? Collect 5. Tadi kita 1, 2, 3, 4. Seri 1. Tak cukup satu lagi tu. Aku lalu belah ni. Aku buka dah tadi belah ni. Belum lagi buka. Bak pandai Zoi. Okay, dah ambil. Ya. Yeah. Terkejut aku gila. Ha. Oh, apa yang lagi tu? Awak weh, aku dah bakar kan? Oh, tu apa tu? Feature tu. Seal tu apa? Macam... Tak lah. Untuk melindung tempat ni ke atau menyucikan tempat ni dari segi agama mereka kot. Ni... Bapa bodoh lah! Terkejut aku gila. Janganlah duk buat lompat-lompat macam tu. Pensel lah. Hello? Bagus nak balik?
What happened? Aku punya game tiba-tiba freeze. Ni yang budak tu kan. Aku tak faham ada budak ada perempuan. Eh, dia main-main aku pula. Tempat apa pula ni? Tak boleh buka. Alah. Saya nak pergi budak perempuan tu satu lagi. Silap jalan. I'm coming for you budak cik. Dadah lah tu. Bagi aku chan lah. Nak balik raya ni. Saya nak balik raya. Cepat sikit budak, aku nak bas tiket. Come find me. I'm gonna to. I'm gonna. Ada kunci ya. Mana yang nak cari kunci time-time sini pula. Kunci, masalah pintu semua kunci. Sabar. Aku tak marah. Lek. Gelap. Find the key. Oh, bawah ni. Bawah ni ada lagi. Gang. Ni pintu ke apa? Oh, bukan. Dinding yang buruk. Nampak macam pintu weh. Gentle tu. Tak apa. Okay, sekejap lagi aku main. Aku nak ambil kat kursi tu. Apa dia? Apa dia ni? Oh, mainan. Oh, tu budak tu. I found you. Okay, dia main balik kat aku. Dia main. Oh, tak. Okay, kita masuk. Macam tak ada hal lah. Settle lah. Easy peasy lah. Hello. Ah, rumah ni macam gelap eh. Betul-betul tak nampak ni. Tak jumpa apa bilik ni. Apa? Slow-slow. Slow-slow. Itu adalah salinya berkesan. Mainan ni. Dah jumpa kunci. Sekarang ni kita nak pergi naik balik. Kat pintu yang kunci itu. Iaitu depan saya ni. Alright. So mana yang tak tak berlapik. Okay, belok kanan. Aku rasa belok kanan. Game ni kena banyak ingat lah. Dah lah seram. Nak ingat apa? Oh, gila. Ni bilik ni. Ni. Nampak kan? Highlight banyak kan? Yeah, banyak jam-jam. Gelap. Oh.
Apa ni depan aku ni? What? Hey, Rama. What? Yes, sir. Be Wait. Careful, boss! Oh! You dick! You're not gonna stop, are you? Do you really think you can get away? Pero la... Oh, lari, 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 lari. Oh, shoot, oh, shoot, oh, shoot. Ha, lari, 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 lari. Oh my god. Ho! Lompat! Oh my god, kena lompat ke shoot. Lompat! Ho! Lompat, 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 lari, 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 lari. Hey, you! Loi, macam Outlast gila, lari. Ha! Lari, lari. Ha, oh! Settle, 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 settle. Hai! Ha! Oh! Mampu, Isai. Apa benda jadi lah? Hei! Oh! Dah selamat? Tak pernah ke jerit macam tu. Arif jerit macam tu. Dadah lah tu. Alhamdulillah, aku belahak. Hello? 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 Where have you been? I couldn't see you on the hidden camera. Bailing on me? Bailing out? What the fuck, man? I can't even find a way out of this place. I passed out earlier. You wouldn't believe what I saw earlier. Did you shit your pants as well? Shut up, mate. You wouldn't want to be in my position. Let's get back to the mission. Make sure you pick up my call after I finish the mission. I will. You know what you need to do after you go outside. I am not going to gamble with them ever again. Oh, aku tak dah. Dia start ritual tu sebab dia nak nombor ekor ni. Explore the old building lagi. Explore the old building. Dahsyat. Dahsyat. I'm very sorry to hear about the loss of the other one. Boss.